dengan dosa kecil. Mana orang yang warak, jaga hukum agama. Kalaulah sekiranya dia berterusan dengan dosa kecil, pun tak boleh diterima dia sebagai mujtahid. Maaf tuan-tuan dan puan-puan, sekarang kita ni, siapa dari kita yang tak ada dosa? Allah. Keluar pada dewan ni saja, sudah macam-macam dosa kita nampak. Duduk kat rumah pun kita dosa. Ustaz duduk kat rumah, yalah apa kau tengok kat TV tu? Allah. Siapalah kita ni tuan-tuan kalau banding dengan ulama dulu. Allah, malam bangun menangis tahajud, ya, takut pada Allah, nak keluar satu hukum nangis takut pada Allah, semayang istikharah minta petunjuk pada Allah. Ada ulama-ulama yang bergelar bukan sekadar ulama, aulia, bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu pun takut dalam letakkan hukum. Kita ni Allah, siapa kita tuan-tuan? Kalau lihat daripada syarat ini saja kita dah out dah. Belum lagi syarat-syarat yang lain. Maaf tuan-tuan ya. Dan kemudian seterusnya, fiqh nafs, iaitu kebijaksanaan diri. Dan demikianlah pula tuan-tuan ya, menguasai Al-Quran yang sekalian ilmunya, daripada nasikh wa mansukh, daripada am dan khas, daripada mutlak dan muqayyad, daripada asbabun nuzul, dan lain-lain lagi yang banyak. Dan demikian pula daripada hadis-hadis, menguasai sebanyak mungkin hadis. Dan di mana hadis-hadis ini dikenali sebagai hadis mutawatir atau ahad. Dan dikenali hadis sahih dan daif. Dan tarikh dan rijalul hadis. Asbabu wurudul hadis. Dan jarhu wa ta'dil. Masya Allah tuan-tuan. Bukan mudah. Kalaulah sekira hari ini. Hari ini dia mengambil hadis. Ini ustaz ni saya ambil hadis Imam Bukhari ustaz. Ini hadis ni sahih ni. Ini ustaz saya ambil hadis sahih Imam Muslim. Kita tanya dia balik. Macam mana awak tahu dia sahih? Oh, Imam Bukhari. Dia yang kata sahih. Artinya, awak ni taklid kepada Imam Bukhari. Bukan awak ijtihad sendiri. Nampak tuan-tuan? Kalau orang tu hanya sekadar berpuas hati, berpegang pada salah satu ulama hadis kata ini sahih, dia belum layak untuk nak mengaku dia mujtahid. Belum. Sebab mujtahid, dalam semua perkara, daripada Quran, daripada hadis, daripada segala-galanya, dia yang berijtihad. Kalau ini hadis sahih, dia yang mengatakan ini sahih. Kenapa sahih? Sebab rijal hadisnya, rawi hadis, gini-gini, one by one dicerita sampai pada Nabi SAW. Bukan hanya bersandar, ini rijal hadis ini sahih. Macam mana awak tahu sahih? Sebab disebutkan oleh Musnad Imam Ahmad, disebutkan oleh Imam Nawawi. Oh, itu engkau taklid kepada orang lain. Nah tuan-tuan, dalam bab hadis saja pun dah habis dah, tak ada poin kita ni. Macam manalah kita nak ijtihad? Itulah dia, Imam Syafi'i ada Musnad Imam Syafi'i, Imam Hanafi ada Musnad Imam Hanafi, Imam Ahmad ada Musnad Imam Ahmad, Imam Malik ada kitab Muwatta. Semua ulama mujtahid kita ada hadis sendiri yang dia compile sendiri, yang dia cari sendiri, dia mengenal rawi-rawi ni sampai pada Nabi, dia sendiri membukukannya. Mana ada ulama kita hari ini membukukan kita hadis tuan-tuan? Mana ada lagi? Maaf tuan-tuan, bukan nak merendahkan, tapi mengenal diri. Mengenal diri kita, siapa kita. Maaf tuan-tuan ya. Ya begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Dalam bidang bahasa Arab pula, dia mengenali sekalian cabang-cabang dalam ilmu bahasa. Nahu, sarafnya, balaghanya, mantiknya, badi'nya, dan isti'arahnya, dan banyak lagi. Imam Syafi'i selama 2 tahun. 2 tahun beliau duduk dalam kampung orang Arab. Kenapa duduk kampung orang Arab? Kerana untuk nak mempelajari bahasa Arab secara tulen dan asli. Kerana walaupun kota Mekah tu masih banyak orang Arab, tapi oleh kerana kota Mekah, kota Madinah ni banyak kunjungan orang-orang luar. Bila banyak kunjungan orang luar, orang negeri India, Pakistan, Asia, jadi bahasa tu dah rosak sikit-sikit. Dan kalau tuan-tuan sekarang pergi Mekah, tuan-tuan belajar macam mana baca Quran, tuan-tuan cakap orang kedai ketawa. Kenapa ketawa ustaz? Saya cakap bahasa Arab. Yelah, kau cakap bahasa kitab, orang kedai ni tak faham. Ha, nampak tuan-tuan? Orang kedai tak faham. Dia cakap bahasa Arab, bahasa pasar. Kita cakap bahasa kitab. Itulah hakikat sebenarnya. Sekarang dah rosak dah bahasa Arab. Jadi zaman Imam Syafi'i itu, nak jaga bahasa tu, nak merasakan zauq Arabi asal. Pergi duduk kat Badui. Orang sebab masa tu orang Badui tu betul-betul bicara bahasa Arab yang benar.
Dua tahun, tuan-tuan. Itu pun walaupun dia orang Arab, masih lagi nak mendalami masalah Arab. Dan itulah beberapa syarat lagi. Dan demikianlah pula, mengenal masalah ijma' agar tidak kita ijtihad perkara yang sudah ijma'. Mengenal perkara-perkara yang dia khilafkan alim ulama' supaya kita tidak membesar-besarkan masalah khilafiyah. Sudah imam-imam Syafi'i, Maliki, Hambali sudah ijtihad dalam bab masalah wudhu. Imam Hanafi kata tak batal sentuh perempuan. Imam Syafi'i kata batal. Kita pula orang kata, oh saya pegang ni hadis ni. Siti Aisyah riwayat, oh saya pegang hadis ni. Oh tak batal wudhu. Tak payahlah awak nak cakap, Imam Hanafi dah cakap dah. Apa yang awak susah-susah? Maaf tuan-tuan, kita cakap terus terang lah. Benda dah ijtihad dah. Jadi tak payah kita nak besarkan masalah khilafiyah. Dan demikianlah menguasai ilmu usul fiqh. Ilmu usul fiqh, orang yang pertama sekali yang mengarang dan melahirkan ilmu usul fiqh ialah ulama agung, iaitu yang Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan, ilmu usul fiqh ialah ilmu untuk mengenal bagaimana cara kita nak mengeluarkan istinbat hukum daripada Quran dan hadis. Daripada ayat ini, daripada ayat ini umum, ayat ini khas, ayat ini mutaakhir, ayat ini mutaqaddim. Bagaimana kita nak kedatangkan hukum? Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala telah membuat satu garis panduan bagaimana mengeluarkan kaedah-kaedah ini. Maka dinamakan kitab itu ataupun pelajaran itu, pelajaran usul fiqh. Dan itulah ilmu yang sangat penting sekali sebagai seorang mujtahid mengetahuinya. Jadi kalau kita lihat daripada sini tuan-tuan, ini sebenarnya tak berlaku melainkan daripada ulama yang betul-betul takwa kepada Allah, yang betul-betul warak kepada Allah, baru Allah Ta'ala berikan ilmu. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu pada Allah, akan Allah pasti mengajarkan kamu. Itulah ilmu yang datang daripada Allah. Itulah ulama-ulama kita yang Allah Ta'ala buka mereka gudang ilmu. Jadi kalaulah sekiranya kita lihat daripada ketaatan, kewarakan mereka, subhanallah, kita tak mampulah buat begitu. Sehingga diriwayatkan Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala selama 40 tahun, tuan-tuan dan puan-puan, dan wuduk yang satu sembahyang isyak, itulah juga wuduk yang digunakan untuk sembahyang subuh. Kenapa ustaz? Sebab tak batal wuduk. Kenapa tak batal? Sebab tak tidur. Walaupun dia tidur pun, tidur hanya sekadar duduk yang tidak membatalkan wuduk. Subhanallah. Saat masa Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala menjadi tetamu di rumah Imam Malik rahimahullah ta'ala. Imam Malik gurunya lah. Kemudian sebelum nak tidur itu, maka Imam Malik telah letakkan satu ciri air di dalam kamarnya Imam Syafi'i untuk dia berwuduk, untuk nak bangun sembahyang tahajud, sembahyang subuh. Kemudian besok pagi, pergilah sembahyang subuh berjemaah ke masjid. Anaknya pun masuk ke bilik, anak Imam Malik masuk bilik Imam Syafi'i. Airnya tak tumpah sikit pun, tak kurang. Imam Syafi'i pergi masjid semalam subuh tak ambil wudu ke? Apanya manusia ni? Kata imam. Kemudian lepas habis bapaknya pun pulang, kemudian anaknya pun mengadu pada bapak. Apa? Imam Syafi'i pergi masjid tak ambil wudu tu, air sikit tak tumpah. Imam Malik pun pelik juga. Tanya pada Imam Syafi'i, Syafi'i, apakah kau pergi masjid semalam subuh tak ada wudu? Imam Syafi'i kata, kenapa pula? Yelah, air yang dalam cirit itu sikit tak tumpah. Sebenarnya saya tak batal wuduk. Masya Allah, apa yang kau buat waktu malam? Saya bagikan malam tu pada tiga. Sepertiga malam saya ibadat. Sepertiga malam saya mentelaah buku. Dan sepertiga malam saya rehat. Rehat Imam Syafi'i hanya duduk saja supaya tak batal wuduk. Subhanallah, tuan-tuan. Kalau ini ulama yang begitu hebat takut pada Allah, Imam Syafi'i sebagai contohlah ya, bukan kita kata wah ini kita agungkan Imam Syafi'i, tidak, sebagai contoh bagaimanalah kita nak melebihi daripada orang yang Allah muliakan tu. Kita lihatlah pada diri kita tuan-tuan dan puan-puan ya. Begitulah sumber-sumber syariat yang empat yang kita semua sudah pun sedia maklum, Al-Quran ya, hasunnah, ijma' dan juga qiyas. Sunnah tu ialah hadis-hadis Nabi kita lah ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita lihat daripada mujtahid, yang di mana ilmu mereka yang telah begitu tinggi dengan apa yang telah kita letakkan syarat, tapi tak semua juga same level. Macam kita jugalah kita kata tadi, walaupun dia semua belajar satu ustaz, satu guru, satu buku, tak semua satu level dia punya kelulusan dia. Begitulah juga dalam bidang ijtihad ini. Ada ulama mujtahid yang telah sampai, kita namakan mujtahid mutlak. Ya? Mujtahid mutlak ini maknanya,
dah boleh membuat sebagai mazhab sendiri. Oh, sebab dia sudah mencukupi sekalian syarat-syaratnya. Ada mujtahid itu dia hanya sampai kepada darjat imam ataupun kita katakan mujtahid muntasib. Ya, muntasib itu maknanya dia bersandar kepada mujtahid.